Jom hari ni kita buat pencecah keropok. Bahan-bahan dia, kita ada cili kering, cili besar, cili padi. Kalau nak guna cili kering 100% pun tak apa, terpulang. Okey juga sebab pencecah ni memang warna dia warna merah gelap. Cili kering lah yang paling penting. Lepas tu saya masukkan bawang putih jeruk. Masukkan bawang putih segar pun tak apa, boleh. Saya masukkan dengan sedikit air dia. Air dia ni dah memang cuka lah, air jeruk kan. Lepas tu masukkan semua bahan-bahan lain. Masukkan cuka, masukkan apa, gula, kita kisahlah gula putih ke gula perang. Nisan, nisan kena banyak. Kalau nak pekat, lebihkan nisan. Nisan ni salah satunya dia akan jadi pengawet lah. Sos kita ni boleh tahan lama. Duduk dekat luar pun boleh tahan berbulan-bulan. Kalau kita buat cair je, nanti kita simpan dalam peti sejuk lah supaya dia tahan lama. Saya guna nisan kerek. Kalau guna gula perang pun boleh terpulang. Campur je agak lah dengan gula putih kalau nak jimat. Sebab nisan ni dia agak mahal kan. Masukkan je dulu agak-agak. Nanti kita rasa. Okay, masukkan gula, garam, asam jawa pun masukkan sikit. Nipis asam jawa. Okay, lepas tu kita masukkan air. Ikutlah paras mana kita nak. Kalau ikut blender ni, airnya jangan lebih daripada 1400ml. Okey, lepas tu tutup dan kita akan set. Okey, kita mula-mula kita akan set creamy soup supaya dia akan kisar dan masak sekali. Ni akan ambil masa selama lebih kurang 20 minit. 20 minit ke 30 minit, saya lupa pula. Okey, bila dia kisar, okey, mula-mula warna tu akan jadi warna oranye lagi. Maksudnya cili tu masih mentah. Biar je dia kisar kat situ, kisar-kisar-kisar sambil masak, kisar sambil masak. Sebab cili kering yang kita gunakan tadi tu, kita tak rebus pun dulu. Tengok dia punya hancur lumat dah. Nanti kita tengok dalam ni, macam mana rupa dia. Tengok warna dia, masih oranye. So nanti kita akan sambung masak lagi. Kita tengok dia punya cili, walaupun kita tak buang bijinya, dia memang hancur lumat, cantik. Okey, kita sambung lagi masak. Masak dengan api perlahan, kita guna fungsi slow cook. Yang ni ambil masa 1 jam. Terpulang lah. Kita nak masak setengah jam pun boleh lah. Yang penting lepas ni kita rasa dulu. Rasa dulu. Bila warna dia dah jadi merah gelap macam ni, maksudnya dah masak lah cili tu. Okey, yang ni saya buat agak cair sebab saya guna nisan 1 karat. Sepatutnya nisan kena dalam 3 karat. Barulah cantik dia punya pencecah ni. Tengok. Dah boleh simpan dalam balang. Tunggu sejuk. Masukkan dalam peti sejuk. Ni kalau kita tak masukkan dalam peti sejuk, yang versi cair ni boleh tahan je dia 3-4 minggu. Sebab kita guna cuka. Cuka tu dah jadi pengawet kepada sos ni kan. Lepas tu gula, pemekat dia, nisan, yang tu pun dah jadi pengawet. Sedap ni. Kita boleh makan cicah popiah, cicah jemput malas, ikan celup tepung, keropok leko. Memang ngam lah. Lepas ni tak payah beli dah. Buat sendiri je senang.